Tok, duit 10,000. Lepas tu jangan berani masuk kampung Wi. Hei, mesti jeles kah? Angga adik kau dengan Cikgu Sofia ya? Cik Batut kau nak memandu dengan adik kau? Sebab itulah saya beritahu Pak Ali. Saya tak naklah ada orang mengata saya yang rumah Pak Ali ni jadi sarang maksiat. Macam tu lah, Cikgu. Apa kata Cikgu kahwin je? Biar ada suami yang jaga Cikgu. Cepat! Tolonglah! Apa lah? Langit jauh lebih teruk!